Bertemu kembali. Kerajaan di bawah pimpinan anak bekas Perdana Menteri Datuk Seri Mohd Najib Tun Razak pernah mengenakan cukai yang tinggi kepada beberapa individu tertentu secara salah. Perkara berkenaan didedahkan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang memaklumkan beberapa individu tertentu dikenakan cukai terkumpul untuk tempoh 10 tahun meskipun mereka sudah membayar cukai berkenaan. We also find that during Najib's time, huge taxes were imposed on certain people which are backdated for 10 years. That of course is not legal. You can't backdate, you can't have a new way of computing the tax and then backdate it. When those people have already paid their tax according to the former interpretation of the law. Beliau berkata demikian ketika ditanya mengenai tindakan Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN yang mengenakan penalti cukai berjumlah RM1.5 bilion kepada Datuk Seri Mohd Najib seperti dilaporkan beberapa media. Penalti cukai itu dikenakan terhadap dana berjumlah RM4 bilion yang diterima Datuk Seri Mohd Najib antara 2011 hingga 2017 termasuk RM2.6 bilion yang didakwa didermakan oleh Arab Saudi pada 2012.